kita nak restore forklift yang ini jadi macam ini. Customer contact kita all the way dari Kuantan, Pahang. So kita ada kat JB, dia call dari Pahang dan dia bagi kita request. So request dia ada unit 8FD20. Okay, maksudnya 8 series diesel forklift 2 tan. So dia request dengan kita untuk buat complete restoration ataupun refurbish. Selain daripada tu, dia juga ada 2 tambahan additional request lah. Yang pertama, dia tanya kita untuk pasangkan attachment side shift. Dan nombor 2, dia nak upgrade forklift tu daripada 2 tan ke 2.5 tan. So 8FD20 dengan 25 tu, body, chassis dengan enjin semua tak ada beza. Hanya counterweight saja. So sekarang untuk upgrade forklift yang 2 tan tu, kita kena tukar counterweight. Kapasiti 2.5 tan.
Okay guys, so kita nak ucapkan terima kasih yang banyak kepada customer kita. Nama bisnes mereka adalah Perniagaan Dagang Sahihan. Kedai mereka berada di Taman Wawasan Kuantan dan bisnes mereka adalah wholesaler ataupun pemborong untuk barangan runcit. Kalau ada siapa-siapa yang berminat untuk beli barang daripada kedai dia, boleh kontak nombor ini. Itu saja untuk hari ini. Jumpa lagi and see you soon. Bye-bye.